Dalam video ni, saya akan pasang graphic card GeForce GT 710 ni ke dalam HP EliteDesk 800G1. CPU ni dia SFF, iaitu small form factor, CPU kecil lah. Kita tak boleh letak graphic card yang standard size macam yang saya ada ni. Graphic card yang ni kita boleh ubah daripada standard size kepada low profile. CPU ni kecil sangat, tak banyak graphic card yang boleh masuk. Kalau kita nak gunakan barang-barang ni, spek yang ada ni, sedia ada ni, kita nak gunakan graphic card yang lebih power, saya cadangkan kita keluarkan semua, kita masukkan dalam casing yang besar. Tapi kalau nak gunakan yang ada sekarang ni, tak dapatlah nak gunakan graphic card yang lebih power. Pasal ni GT 710 ni bolehlah untuk game yang ringan-ringan. Okey, sebenarnya sebab apa saya nak install graphic card dalam CPU ni, pasal display dia dah problem. Okey, kalau tengok monitornya merah, display merah ni pasal output daripada internal display tak banyak yang boleh dibuat kalau dah internal display ni problem, kecuali tukar motherboard ataupun yang murah sikit kita masukkan graphic card. Okay, dalam kotak ni dia ada low profile bracket, ini graphic card dia. Okay, kalau kita masukkan standard size, dia tak kenalah saiz dia, dia tinggi. Jadi kita nak tukar ni kepada ini, lepas tu yang VGA ni kita sebelah dia. Okay, sekarang dah pecah dua, jadi dia lebih rendah. Okey. Okey, kita nak pasang pada ni. Pasang macam ni. Okey, ni ada cover dia, kita cabut dulu.
Okey, siap. Sekarang kita cabut yang daripada yang asal ni, yang internal punya display. Kita pasang pada yang kita baru pasang tadi. Okey, sekarang screen dia dah okey dah, dah tak merah macam tadi. Tapi ada satu masalah. Dalam kotak tu tak ada CD driver untuk graphic card yang ni. Okay, kalau tengok sini tak ada driver, belum install lagi driver dia. Dalam kotak pun tak ada CD dia, jadi saya kena download lah daripada website MSI. Okay, sekarang saya nak masuk BIOS. Untuk disablekan integrated graphic dia, saya pilih komputer setup, pergi pada advanced, device option, saya pilih integrated video ni, saya kena disablekan, saya tekan spacebar. Ok, dah disable. Tekan F10, F10, save. Yes. Okay, kalau kita tengok sini, display driver dia masih menggunakan driver Microsoft. Okay, saya dah download daripada website MSI. Sekarang saya nak install driver graphic card yang baru ni. Okey, ini driver dia. Klik kanan, run administrator. Yes. Okey. Dia extract dulu. Okay, sekarang dia dah siap install. Kalau kita tengok dekat sini, dah tukar jadi Nvidia GeForce GT710. Maknanya dah okey lah. Dah siap.